aku photo shoot bor, nak photo shoot ada lalu impian ni ni apa jaya macam mana? So jaya me kamera kalau Fuji X-H2 ni, ada. Mya Phoo, memang Mya Phoo pun ada. Cenau tu, aishwa video ni mah. Okay. Mula ni ni apa? Kita pun jadi ni. Ya. Asyik ni. Nih ni macam ni pun nih. Kenal, tapi kenal juga. Paulo di. Hello, tu ayuh ready? Bulu bang. Ada buat tahu dia je. Jadi ada. Jangan ada ni benda yang biasa. Cili yari, lele yari, rotan. Lek enam je lah. Nice. Yeah, yeah. Yes. Following back. Can I do? Thank you.
ကိုပဲလေအဲ့လိုရှိပြနော်ကိုပဲလေยังตีอ้าวหมดเลยอ่ะเนี่ยง่ายเลยก้องว่ะแชร์เลยยัดพี่ด้วยโอเคป่ะเจ้ารู้ชื่ออ่ะเนี่ยมาได้15นาทีแล้ว15นาทีแล้วจ้ะ15 15นาทีแล้วจ้ะเนี่ยนะป่ะตัวดูละမျိုးไอ้เปลี่ยนในไอ้เฉยมาดูเรียนเล่ห่าโหลย้ายตาก็ญาติMya Phoo. Mya Phoo. Nyama Mya. Nyama Mya Phoo le a pay ba. Chama. Kinu chama le. Bye bye.